Ya apa lah? Din. Din. Tidur ya. Kok itu seperti ini kok? Ji, balik. Tadi aku boleh balik kau dia ada datang. Dia bagi tidur cak. I bet $10. Yo, like, alright. Yo. Yeah, trust me, bro. Now we really have to wake him up, bro. Wait, this nigga declined. Really? Yeah. Yeah. Yo, $10? No? Let me cancel the search. No! $10! No! $10! Din, cakap in the mic, Din! Din? Ah. Yo! Yeah. Yo, Din, get on Discord now! CSGO! CS money! Yo, yo, Nell! $10! $10! Nell, you just lost! You just lost! You just lost, bro! Yo!